Okay, saya Khairul Hisham bin Muhammad Mazuddin sebagai pengurus jualan di Seni Jauhari. Saya dah berada di Seni Jauhari berkhidmat di sini selama 10 tahun. Sebelum ni kami di Seksyen 13 di Jalan Bolin Padang berhadapan dengan Ion Mall. Dan sekarang kita telah berpindah di galeri baru kami di Tadisma Business Park, Seksyen 13 Shah Alam. Galeri baru kami lebih besar, lebih selesa dan lebih banyak pilihan. Antara koleksi terbaru di sini seperti lukisan pemandangan, lukisan kaligrafi, hasil seni potongan laser dan banyak lagi. Di sini kami menyediakan lebih daripada 400 buah frame yang boleh dipilih. Kita ada oil painting, kita ada kaligrafi oil painting, kita ada lukisan pemandangan lukisan bunga, kita ada laser cut, kita ada metal art, kita ada metal premium dan juga kita ada Venetian mirror. Antara hasil seni kami yang paling diminati ramai antaranya ialah metal art. Kerana metal art ini kita buatkannya 3D, hasil buatan tangan, dia nampak sangat eksklusif. Galeri baru ni kita dah beroperasi daripada 1 hari bulan 9 2019. Kita bermula daripada pukul 11 pagi hingga 7 malam. Jemput datang ke galeri baru kami di Tadisma Business Park, Seksyen 13 Shah Alam. Untuk maklumat lanjut, anda boleh layari FB page kami di Seni Jauhari atau layari website kami di www.jauhari.com.my.